Polis Diraja Malaysia PDRM berjaya membuat tangkapan ke atas 122 individu dipercayai terlibat dengan kumpulan militan Daesh di seluruh negara sepanjang tahun lalu. Jumlah itu yang tertinggi pernah dicatatkan sejak kumpulan itu muncul pada 2013. Menurut pengarah cawangan khas Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Fuzi Harun, PDRM akan meneruskan usaha membendung apa jua tindakan yang boleh mengancam keselamatan negara, ekoran daripada tindakan kumpulan pengganas itu. Jadi kita tidak boleh leka, kita tidak boleh memandang mudah tentang ancaman-ancaman ini. Dan kita bukan saja mengikuti apa yang berlaku di negara kita, tetapi kita juga perlu melihat apa yang berlaku di negara luar. Sebagai contoh, rakan-rakan kita di Indonesia pun ada membuat beberapa tangkapan. Jadi lazimnya kita akan bertukar-tukar maklumat untuk memastikan sama ada mereka yang ditangkap ni ada kaitan, ada rangkaian, ada hubungan dengan pihak Daesh di negara kita. Ini yang kita bagi penekanan pada setiap masa. Apa yang saya nak sebut ni, kita pada ketika ini kita alhamdulillah kita dapat mengawal keadaan dengan berkesan. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyaksikan majlis serah terima tugas Ketua Polis Melaka di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Melaka, Bukit Beruang. Pada majlis itu, bekas timbalan Ketua Polis Kedah, Datuk Abdul Jalil Hassan, dilantik menjadi Ketua Polis Melaka yang baru menggantikan Datuk Ramli Din yang dilantik sebagai Pesuruhjaya Polis Sabah.